khas akan ditubuhkan menerusi kerjasama Parlimen dan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP bagi mengadakan pelbagai program bahasa termasuk meningkatkan penguasaan bahasa Melayu dalam kalangan ahli Parlimen. Pengerusi Lembaga Pengelola DBP Profesor Dr. Muhammad Hatta Shaharom menjelaskan program pertama dijangka bermula November ini. Dalam masa yang sama, kita setuju secara asasnya bahawa tidak ada kursus rasmi yang dirancang sekarang. Yang pentingnya kita galakkan penggunaan bahasa Melayu yang baik, yang piawaiannya itu diterima secara asas dan kerjasama itu akan berterusan. Ini adalah satu sejarah lah. Hari ini mulanya kerjasama yang mantap, insyaAllah. Mungkin boleh terdapat. Sebelum itu, beliau bersama pengurusan tertinggi DBP mengadakan kunjungan hormat ke pejabat yang dipertua Dewan Rakyat, Datuk Muhammad Arif Mat Yusof di Parlimen. Pada kunjungan ini, DBP turut menyerahkan 50 judul buku berkaitan perundangan dan Parlimen kepada Datuk Muhammad Arif. Jadi prioriti ialah untuk melancarkan event-event dengan mungkin serta-merta dalam masa yang terdekat untuk menggalakkan penggunaan bahasa Melayu. Ya. Ya, kita di Parlimen ke ataupun di mana-mana? Oh, di Parlimen, di Parlimen, di Parlimen. Kita akan adakan bersama. Ya. Ya, sebagai rancangan bersama.